Tumpuan berita hari ini, pekerja main peranan penting realisasi agenda pembangunan Sarawak. Kerajaan Sarawak perkenal ketek AI. Premier Sarawak tiba di London bagi lawatan kerja rasmi. Salam sejahtera dan salam selamat maju makmur bersama saya Janet Bennett. Bekerja memainkan peranan penting dalam merealisasikan agenda pembangunan Sarawak. Yang di-Pertuan Negeri Sarawak, Tun Pahing Sri Dr. Wan Junaidi Tunku Jaffar berkata, Sarawak berbangga dengan kepelbagaian sektor pekerjaan termasuk minyak dan gas, pertanian, pelancongan serta ekonomi digital. Ujiannya para pekerja terus menjadi tulang belakang dalam memastikan kesinambungan kemajuan demi kesejahteraan rakyat. Beliau bersama isterinya, Tuan Puan Datuk Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi juga ingin merakamkan penghargaan kepada para majikan dan kesatuan sekerja yang terus bekerjasama dalam memelihara kebajikan pekerja. Jelasnya hubungan harmoni antara majikan dan pekerja menjadi asas kepada produktiviti yang mampan dan kesejahteraan bersama. Tun Penyisri Dr. Wan Junadi berkata demikian dalam perutusan khas pada Rabu sempena sambutan Hari Pekerja. Jelasnya lagi, Hari Pekerja yang disambut pada 1 Mei setiap tahun bukan sekadar cuti umum tetapi lambang penghargaan terhadap perjuangan golongan pekerja dalam menuntut hak yang adil dan suasana kerja yang lebih baik. Sambutan ini ujarnya berakar daripada gerakan buruh antarabangsa yang memperjuangkan hak-hak asas pekerja termasuk waktu kerja 8 jam sehari yang menjadi satu titik tolak penting dalam sejarah penubuhan kesatuan sekerja dan dasar pelindungan buruh yang kita nikmati hari ini. Dengan semangat perpaduan dan saling menghargai, beliau berharap agar sambutan ini dapat memperkukuh komitmen seluruh rakyat Sarawak dalam menjadikan wilayah ini sebuah tempat kerja yang adil, selamat dan sejahtera bagi merealisasikan visi negeri maju dan makmur menjelang 2030. Kerajaan Sarawak mencatat satu lagi pencapaian penting dalam bidang teknologi global apabila memperkenalkan Ketek AI, peranti penukar kuasa berasaskan kecerdasan buatan yang pertama seumpamanya di dunia, hasil usaha dan kepakaran anak bumi Kenyalang sepenuhnya. Premier Sarawak, Datuk Pati Ngita Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zahari Datuk Abang Openg berkata, kejayaan itu merupakan antara pencapaian utama di bawah inisiatif Sarawak Semiconductor Roadmap 2030 and Beyond yang menyasarkan Sarawak sebagai hub teknologi tinggi di rantau ini. So, ladies and gentlemen, as you have just heard from Shariman, demonstration on development of this groundbreaking prototype A milestone that marks a significant leap in Sarawak's innovation journey, it is now my great pleasure to unveil the much anticipated, proudly Sarawak owned HAI power converter. And the name is Katak AI, <laughs> Innovation in Just a you, know. you know, in Bhasa, ketek is snack. You just snap, everything is being solved by this AI powered age. Beliau berkata demikian ketika berucap sempena lawatan ke fasiliti CSA Kataput di Cardiff, Wales pada selasa waktu tempatan. Hadir sama dalam majlis bersejarah itu ialah Timbalan Premier Sarawak, Dato' Amar Awang Tengah Aliasan, Menteri Pendidikan Inovasi dan Pembangunan Bakat Sarawak, Dato' Sri Roland Sagahwiin dan Setiausaha Kerajaan Sarawak, Dato' Amar Muhammad Bakar Mazuki. Premier Sarawak menambah teknologi itu menandakan satu lonjakan besar ke hadapan dan memperlihatkan kesungguhan Sarawak dalam membina keupayaan teknologi strategik sendiri. Jelas beliau, projek pembangunan ketik AI bermula pada 23 April 2024 selepas temetrainya memorandum persefahaman antara syarikat SMD Semiconductor dan CSA Catapult di Parlimen United Kingdom. Ketik AI direka dengan keupayaan untuk mengesan dan memperbetulkan gangguan sistem secara automatik dalam masa kurang 0.1 milisaat sekaligus menjadikannya antara sistem paling responsif dalam bidang kawalan pintar dan elektronik kuasa. Peranti ini punya potensi aplikasi yang luas termasuk dalam grid pintar, sistem kenderaan elektrik, teknologi autonomi, internet pelbagai perkara IoT, industri, sistem ramalan penyelenggaraan serta mekanisme kawalan kritikal. Sementara itu, Ketua Pegawai Eksekutif SMD Semikonduktor Muhammad Shariman Jamil turut melakukan demonstrasi langsung prototipe teknologi tersebut, memperlihatkan kemampuannya mengendalikan pelbagai senario operasi kompleks. Sementara itu, Datuk Patinggi Abang Zohari bersama delegasi Kerajaan Sarawak tiba di London pada Selasa, sebenar rangka lawatan kerja rasmi selama empat hari. Ketibaan beliau pada jam 5.30 minit petang waktu tempatan disambut oleh Pesuruhjaya Tinggi Malaysia di United Kingdom dan Ireland Utara Datuk Zakri Jafar. Mengiringi rombongan Premier Sarawak ialah Setiausaha Kerajaan Sarawak Datuk Ahmad Muhammad Bakar Mazuki, Peguam Besar Sarawak Datuk Sri Safri Ali, Setiausaha Kewangan Sarawak Datuk Sri Dr. Wan Lizosman Zosman Wan Omar dan Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak Perancangan Ekonomi dan Pembangunan Datuk Sri Dr. Muhammad Abdullah Zaidil. Pada Rabu ini, Premier Sarawak akan mengadakan kunjungan ke Cambridge University Praise and Assessment, sebuah institusi bukan sekolah di bawah Universiti Cambridge yang menyediakan pelbagai produk dan perkhidmatan dalam bidang pendidikan, pembelajaran, penyelidikan dan penilaian kelayakan. Perkhidmatan penilaian yang ditawarkan termasuk pengurusan pelbagai jenis ujian khususnya kelayakan untuk peringkat sekolah dan pendidikan tinggi serta ujian standardisasi yang berkaitan dengan pelaksanaan penilaian di sekolah-sekolah di Sarawak. Pada 1 Mei, Premier Sarawak akan mengetuai delegasi ke London School of Economics and Political Science (LSE) untuk menghadiri sesi meja bulat mengenai kelestarian, diikuti pertukaran memorandum persefahaman (MoU) antara LSE dan kerajaan Sarawak. Pada sebelah petang hari yang sama, beliau dijadualkan mengadakan pertemuan dengan Pegawai International Hydropower Association and Global Renewable Alliances bagi memperkukuh kerjasama dalam bidang tenaga hidro sejajar dengan peranan Sarawak sebagai penyedia tenaga hidro utama di rantau ASEAN. Seterusnya, pada 2 Mei, Premier Sarawak akan menyampaikan ucap tama dalam Sarawak Connects in London, Sarawak Pathway to Sustainable Growth and Global Market Expansion. Inisiatif itu merupakan libat urus secara langsung dengan pelabur sasaran selain menyampaikan maklumat terkini mengenai peluang dan persekitaran pelaburan di Sarawak kepada pelabur di United Kingdom dan peringkat antarabangsa. Selanjutnya, pada 3 Mei, beliau akan menghadiri program Lan Berambih Anak Sarawak bersama pelajar-pelajar Sarawak di United Kingdom. Objektif program ini adalah memberi peluang kepada rakyat Sarawak di United Kingdom untuk memahami dasar dan pendekatan kerajaan dalam usaha membangunkan wilayah yang berdaya saing selaras dengan Pelan Strategi Pembangunan Pasca COVID-19 PCDS 2030. Program ini juga menyediakan ruang kepada pelajar Sarawak untuk bertemu pemimpin negeri serta menyuarakan idea dan pandangan mereka kepada Premier Sarawak dalam sesi Town Hall. Timbalan Menteri Industri Makanan, Komuniti dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail telah mengadakan lawatan kerja ke beberapa tapak projek pembangunan di bawah seliaan Majlis Daerah Limbang yang melibatkan projek program transformasi Lobanda RTP dan projek rakyat. Fokus utama lawatan ialah di tebingan Sungai Limbang Fasa 1 dan 2 di mana beberapa ruang niaga dan kios telah siap dibina termasuk sebuah bangunan dinamakan Itri Park. Menurut Datuk Dr. Abdul Rahman, terdapat perancangan untuk menyediakan parking sementara dan ruang-ruang prasarana perniagaan bagi memudahkan peniaga dan pengunjung. Untuk tebingan Sungai Limbang fasa 1, pihaknya telah merancang untuk menyediakan parking sementara dan juga melihat prasarana-prasarana perniagaan yang sudah siap di kawasan tersebut. Katanya ditemui media selepas lawatan itu pada Selasa. Bagi kawasan fasa 2 pula, beliau difahamkan ada peniaga yang sudah menjalankan aktiviti perniagaan mereka di kawasan tersebut. Beliau turut menggesa lebih 500 peniaga berdaftar dengan Majlis Daerah Limbang agar mengambil peluang menggunakan ruang niaga yang disediakan bagi menyajikan pelbagai makanan dan produk tempatan kepada para pengunjung. Seramai 296 graduan dari Swinburne University of Technology Kampus Sarawak diraihkan dalam satu majlis convocation yang berlangsung penuh gilang gemilang di Pusat Convention Borneo Kuching BCCK pada Rabu. Daripada jumlah tersebut 251 merupakan graduan ijazah sarjana muda 117 graduan dalam bidang perniagaan 46 graduan dalam sains komputer 44 graduan dalam kejuruteraan dan 12 graduan dalam teknologi maklumat dan komunikasi Seramai 17 lagi graduan dalam bidang rekaan, 6 graduan dalam media dan komunikasi, 5 graduan dalam sains serta 4 graduan dengan ijazah berkembar dalam kejuteraan robotik dan mekatronik dan sains komputer. Selain itu, 21 graduan diploma menerima skor masing-masing dengan 18 graduan dalam pengurusan perniagaan dan 3 graduan dalam perakaunan. Turut diraihkan 21 graduan peringkat sarjana dan 3 graduan doktor falsafah dalam bidang perniagaan. Manakala seramai 31 graduan lagi menerima anugerah mereka secara in absentia. Graduan yang hadir mewakili pelbagai negara termasuk Malaysia, Bangladesh, Brunei, China, India, Indonesia, Kenya, Pakistan, Korea Selatan, Sri Lanka, Syria, Vietnam, Yaman dan Zimbabwe. Majlis turut diserikan dengan kehadiran Speaker Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak, Tan Sri Dato' Ahmad Muhammad Asfiyah Wanassar dan isteri beliau, Dato' Fatimah Muhammad Iskandar bagi meraihkan kejayaan anak mereka yang menerima ijazah sejana muda reka bentuk. Sementara itu, Timbalan Naib Chancellor Kanan dan Ketua Pegawai Akademik Swinburne University of Technology, Profesor Simon Ridings, menggalakkan graduan di universiti berkenaan untuk memainkan peranan utama dalam maju perubahan ke arah pembentukan sebuah masyarakat baru di Sarawak yang mengoptimumkan kemajuan teknologi demi manfaat bersama. Beliau menekankan bahawa para graduan kini memiliki peluang unik untuk membantu memimpin Sarawak ke arah era baru yang lebih inovatif dan berdaya saing. Now, another adventure awaits you. Your Swinburne credentials are your ticket to an exciting future. You now have the opportunity to to lead Sarawak into a new society where the gains of tech of technology are harnessed and they are unleashed to save to solve the problems that we face. Berucap dalam majlis convocation tersebut, beliau menegaskan kepada para graduan agar terus berfikir secara kritis menjadi ejen perubahan dan menggunakan pengetahuan serta kemahiran yang diperoleh untuk membina masa depan yang lebih baik bukan sahaja untuk diri sendiri tapi juga untuk komuniti dan negara. Jelasnya dunia hari ini menyaksikan perubahan pesat hasil perkembangan teknologi, kejerasan buatan, perubahan demografi serta cabaran iklim dan geopolitik. Dalam konteks ini ujarnya, para graduan dilihat sebagai aset penting untuk mencorakkan hala tuju masa depan melalui pendekatan yang kreatif dan bertanggungjawab. Sekian berita terkini bersama saya, Janet Bennett. Sila like, share dan follow semua platform media cerukkas termasuk patokkas.sarawak.gov.my dan juga channel di YouTube untuk perkembangan terkini berita dari Sarawak. Sebelum mengakhiri Buletin Malam, saya mewakili warga kerja UKAS ingin mengucapkan selamat hari pekerja. Anda semua adalah tulang belakang kepada kemajuan negara. Paparan lawatan pemerintah Sarawak ke fasiliti CSA Kataput di Cardiff Wells menutup Buletin Malam ini. Hashtag Salon Informasi Rakyat, Salam UKAS.